Kita orang tengah semayang nguak batal. Tengah baca Fatihah bergesing batal. Salah tu. Tengah semayang nguak tak batal, tergesing tak batal. Tengah semayang sedawa tak batal. Dia perbuatan manusia ni ada dua. Satu dipanggil perbuatan ikhtiariah, mana kita sengaja buat. Lagi dia panggil perbuatan iktirariah, bukan kita sengaja. Bergesing mana boleh sengaja. Sedawa mana boleh. Tengah-tengah baca Fatihah itu baik. Tidak batal. Cuma kena faham, ulama kata kalau kita sedang melakukan rukun kauli, contoh takbiratul ihram, Allahu akbar, itu tidak batal. Nampak? Tak sah pun, kena takbir semula. Kalau datang pada Fatihah, tak batal Fatihah, ulang balik ayat. Maliki yaumiddin, ada sedawa terganggu, maka maliki yaumiddin wajib ulang semula.